Beli center back dapat bola, just roaming je. Roaming slowly bagi tekanan, which is you slowly jog bagi tekanan, bukannya duduk. So Robinson. Okay, nanti lu Roland. Pat, pat. Go. Sama. Mah, kat sana tu Mah. Syamil, side lu, side, slide lu, slide lu. Eh, nak apa nak boleh je? Satu, satu. Jason keluar, Jason keluar. Oh, Jason keluar. Apa injet kan? So lepas ni briefing nak bagi tahu you dulu. Lame, awe, lame. Satu, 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 satu. Okay, okay, okay. Kamu boleh check. Okay, guys, guys, Wong, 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 belakang, belakang. Hai, Wong. Oh, bola tidak dapat kepunyaan, itulah.
kepala putih. You can come back, good. Macam tu ke? Let's go! Hey buddy! Biri bang, biri bang! Biri bang, biri bang! Tang, tang, tang! Tang! Buat, buat! Go! Tang, tang, tang! Anda beri! Go, go, go! Dia nak pergi! Eh, nak buat tu! Dia nak pergi! Hey, back on! Jun, Jun! Jun! Mari lima. Go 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 go. No side go go. Okay, Wendang kong, Wendang kong. Buka sini, buka sini. Wen, Wen, buka Wen. Ini ni. For me, last week, center back is more aggressive and our striker lagi adventurous. Kita punya striker ni dah dapat bola patah balik. Dia patah balik, ini patah balik. I don't understand. And then, bila bola tinggi, tak challenge. Semua biar float, biar. Mengharapkan second ball.